Tapi Yaya satu-satunya anak yang memang tak boleh nak go. Macam bila dengar termahan orang luar, netizen-netizen beritahu macam Yaya ni menyusahkan, tak boleh berdegari, baik mati jadi hidup. Benda tu macam okey. Okey, nama Yaya, nama penuh Yaya Haziqah Nurul Huda binti Harun. So umur Yaya by this year 23 tahun. Yaya asal kalau ikutkan lahir dekat Kelantan, tapi sekarang Yaya menetap di Kemaman Terengganu lah. Okey, Yaya sekarang pekerjaan Yaya sebagai owner ataupun pemilik perkilangan mooncakes, iaitu dengan jenama Victory Yaya yang terletak di Kemaman Terengganu. Yaya sendiri pun sebenarnya tak ada planning untuk buat bisnes, nak grow sebenarnya jadi sebuah kilang, tapi disebabkan permintaan orang yang mulanya pun daripada seorang ibu mengandung. Yang dia tengok Yaya punya posting dekat Facebook. So kita pun decide buat ambil order dia je. And after that, bila kita dah ada nampak ruang, so kita teruskan sebagai business starting home baking daripada 2015. So 2017 kita grow sebagai kilang lah. Okay, sebelum ni Yaya memang seorang yang normal. So maknanya Yaya boleh berjalan, Yaya aktif dalam sukan, whatever semua. So bila hujung 2011, Yaya kena demam panas, whatever semua. Jadi Yaya pun disahkan lumpuh. Nak bekerja tu jadi Yaya bila kita OKU, dalam keadaan Yaya berkursi roda, sukar untuk Yaya dapatkan pekerjaan kat luar. Yaya nak bekerja pun orang kata pelajaran pun tak tinggi. So apa yang Yaya boleh buat adalah Yaya cuba ceburi dalam bidang bisnes. Bila Yaya dah nampak ada ruang terbuka untuk Yaya teruskan perniagaan. So Yaya nekat untuk teruskan lagi perniagaan ini supaya lebih besar, untuk Yaya buktikan kepada semua orang luar bahawasanya OKU ni kita bukan kekurangan sebab pakai wheelchair je. Kita sebenarnya lebih, kita pun sama normal, cuma sebab kita tak boleh berjalan je. Kita bukan nak orang ni pandang kita ni berbeza. Kita sebenarnya sama, cuma kita kekurangan lagi segi nak berjalan je maknanya. So apa yang benda pertama, macam mana cara Yaya ceburi bidang baking, pastry and dessert ni semua, starting daripada buat sandwich. So sebabkan buat sandwich tu nak masuk dekat Facebook, Yaya rasa macam nak dapat like kononnya. So starting daripada situ, Yaya rasa macam oh, masuk sandwich pun orang like sebagai ibu. Jadi macam okay, next dia buat lagi sampailah terhasilnya cakes, apa ni, macam-macam makanan lagi lah. So hari-hari memang kerja Yaya masak je masa tu. Dalam keadaan Yaya pun masa tu tak boleh duduk betul lagi. Yaya kena kecam sebenarnya dari segi Facebook. Awal-awal tak kena kecam sebab orang tak tahu sebenarnya. Sampai Yaya viral 2017 baru orang tahu Yaya ni OKU. So macam mana Yaya terima kecaman tu adalah daripada orang sekeliling Yaya dia sebenarnya. Mak saudara, sepupu macam tu kan. Bila dia orang cakap, oh tengok dia umur sebaya sepupu tapi dia boleh pergi jauh, pergi belajar overseas, whatever semua. You terperuk je dekat rumah. Kita pun akan rasa memang down sampai satu tahap saya pernah rasa macam saya hempuk kaki saya banyak kali lah selain situ. Sebab saya cakap aku tak pernah doa untuk aku jadi macam ni. Dan memang kita pun baru daripada depressed lah juga kan. Sebab kita down, kita tiba-tiba seorang yang aktif tiba-tiba OKU, kita terus macam benda tu impact yang sangat luar biasa bagi Yaya. So daripada situ Yaya terbalik untuk ubah pemikiran, mindset, gain some positif lah orang kata. Yaya jenis seorang manusia yang kalau boleh Yaya nak lain. Alang-alang dah OKU kan, lain daripada yang lain. So Yaya nak produk Yaya pun lain daripada yang lain. And of course, kenapa mooncake? Sebab Yaya rasa macam permintaan untuk mooncake ni tinggi sebenarnya, cuma pengeluaran tu tak ada, penghasilan tu tak ada. So bila kita dah nampak ada laluan yang kita pun tahu macam mana buat, so Yaya kata ambil peluang ni, kita edarkan. Bila sebenarnya ada permintaan, cuma kita tak nampak. Dengan keadaan Yaya memang sangat-sangat mencabarlah. Kalau tak kental memang sebenarnya kalau ikutkan nak tutup bila-bila je ibarat kata, kalau tak kental. Tapi alhamdulillah 2 tahun boleh stay lagi as manufacturing. So apa salah satu cabaran dia, bila tak boleh nak kendalikan staff. Sebab Yaya terlalu muda, and of course staff kita kadang-kadang ada degree whatever semua kan. So diorang pandang rendah kat kita. Yang macam Yaya pun, Yaya tak ada pengalaman. Basic in business tu betul-betul orang kata kena belajar. So untuk Yaya yang memang background family pun tak ada business background, so benda tu salah satu cabaran yang besar lah untuk Yaya. Okey, untuk wanita dulu untuk wanita kat luar sana, kalau yang nak starting business, which is kita sebenarnya sebagai seorang wanita, sama ada you ada kebolehan ke, you kekurangan ke, whatever, kita tak boleh terlalu mengharapkan kepada orang lain untuk support kita punya diri tu sendiri. Okay, which is kita sebenarnya macam-macam ni kena juga berdikari. Okay, and untuk usahawan, bagi dari sudut usahawan, bagi Yaya, everything that you want to do is you kena letak risiko. Sebab selagi you tak rasa nak cuba, ataupun you tak rasa, you takutlah nak cuba tu, you tak akan tahu apa result dia selepas ni. So macam kami pun, macam Yaya letakkan risiko dulu, after that kita boleh dapat nampaklah result yang baik.